Assalamualaikum. Ha, hari ini kita nak buat pajeri nanas. Ha, tu bahan tu kita dah tumis dah. Bawang putih, bawang merah, halia, bunga kayu manis, bunga cengkih, bunga lawang. Ha, ni kita bubuh rempah babas cap kari. Kari daging ah. Ha. Ni Emma dah tutup dah api. Ha. Selalu Emma buat air kan dulu. Ha. Dia dah kuning dah, Emma tutup api sebab nak ambil handphone. Dia nak rakam, lupa letak handphone dekat. Ha. Ni kita dah tutup api, boleh kita sukat terus tiga. Tiga senduk kopi ni. Ha. Baru dua kan. Ha. Senang jimat, tak payah guna bekas banyak. Ha. Dah cukup tiga, kita buka api. Ha. Buka api, kita bubuh ayam. Ha. Kita kacau dalam belanga je. Sik pun sik. Oh, duk main ayam. Memanglah. Dia jadi seram sejuk, seram sejuk. Kita tak tahu. Basuh habis baju-baju. Ha. Kita bubuh ayam bagi dia naik pecah minyak. Kalau buat pajeri ni, kita bubuh gula lah. Kalau kata nak bubuh gula merah, kita kena masak ayam gula tu. Kita tapis sebab gula merah ni kotor sikit. Ya, dia pecah minyak. Kita buka api kuat sikit. Kita ambil gula. Ya, kita ambil gula ni dalam tiga tu. Tiga cangcah ni. Ha. Tiga cangcah plastik ni. Ha, kita buat tiga. Garam macam biasalah, nak dekat-dekat masak tu baru kita ni. Ha, ya latif, ya latif, ya latif, ya latif, ya latif, ya latif. Ha, tengok. Benda ni kita kena rajin kacau. Kalau tak, kempuh ni hangit. Memanglah dia nak pecah minyak tu baru sedap, tengok tu. Ha, nampak macam mana tadi dia daripada kita buat air biasa, dia jadi macam cahayak tu berketul. Ni lah nama dia pecah minyak. Maksud dia pecah, bila pecah minyak ni rempah ni masuk elok. Ha, sambil tu berzikirlah, ya latif, ya latif, ya latif. Ha, kalau buat pajeri ni gula dengan garam je. Janganlah nak bubuh perasa pula. Ha, jam. Lepas tu dah pecah minyak, selalu Emma korek sebelah tangan ni. Emma bubuh risik. Ha, dia beku senang. Lepas tu bubuh udang sayur. Ha. Udang sayur ni pun lang-lang dah nak cerita ni. Kita nak cerita lah sikit. Ha, ni risik ni angkat seketul bubuh. Udang sayur ni sebenarnya dia penyuci kolesterol. Walaupun dia kolesterol, dia penyuci. Ha, janggut dia ni. Kita cabut janggut dia ni, kita jangan cabut habis lah. Biar macam ni. Dia penyuci sebenarnya. Ha, tak tahulah dalam usus macam-macam kan ada. Ha. Lepas tu kita kacau. Ha. Ya latih piak risik tu sayak. Ha. Tu dia udang tu pun masuk peluang ayam udang. Lepas tu nenah ni Emma ambil sebelah je. Ha, kalau orang ramai tu, keluarga besar tu makan banyak lah. Emo potong buang bulu hidung dia. Ambil sebelah je nenah. Ha, bubuh nenah pula. Tu orang panggil pajeri nenah. Nak buat resipi ni, selain pada nenah terung boleh. Buat amrah boleh. Ha, macam Syamilah bagi hari tu. Buat amrah. Ha, terung. Ha, rebung madu. Ha, boleh buat pajeri. Ha, tengok tu. Lepas tu dia kira dah mesra dah tu. Kita perah santan biasalah. Emo ni suka guna sebiji kelapa. Perah guna besing hijau ni. Tapi tak apa penuh lah sebab kita tak buatlah kuah melaut macam gulai. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Kita bubuh. Yang penting rempah tu masak. Setengah orang suka pajeri likat. Ha, tapi dia akan jadi likat bila kita duk perangat 2-3 kali. Macam keluarga Emma ni, memang jenis nak berkuah. Memang jenis banjir-banjir kilat tu. Ha, mereka memang kalau makan. Ni pun nak goreng ikan temenung. Buat temenung goreng, kena dengan ni. Hmm, kalau ada perkasam pun, perkasam lah. Ha, siap.
Kita bagi kisik tu. Kisik tu cayak larut. Nenah pun layu-layu. Emo pun tak potong tebal sangat. Nenah ni emo potong nipis-nipis macam ni. Biar ayat nenah tu keluar mesra dengan gulai tu. Dengan pajeri ni. Ni orang tak panggil gulai, orang panggil pajeri. Ha. Risik ni, kalau Emo buat kari selalu, Emo tak buat risik. Ni pasal pajeri. Dia pelikat. Dia lagi satu, dia macam bagi gelap. Macam Emo makan gula pasir kan. Kalau gula merah tu lagi lawa lah pajeri kita. Dalam ni kita buat udang sayur. Kalau kita nak tukar udang sayur ni dengan udang mas, udang kering pun boleh, udang masin pula. Tersasul. Biar dia melegak ni kita buat garam ah. Biar dia melegak sat. Buka api kuat apa risik pun larut dengan ni ha, nenah tu pun dah nak layu ha, kita baru tutup api ha, ni nak dekat-dekat melegak ni tengok tu nak melegak orang panggil ha, nak dekat melegak ni kita bor garam nanti duk sembang-sembang lupa naya je ha, bor garam banyak tu ha, dah bor hawat-hawat ada kata kebaikan garam tu mati. Yang itulah punca yang kita dapat penyakit darah tinggi. Jadi garam ni ada kebaikan dia. Ha. Biar dia melegak dah ni. Layu menidih. Tutup api. Setengah orang suka manis sangat. Macam Emo ni manis-manis buah. Sebab buah nenah ni pun dah ranum dah. Cukup. Makan manis-manis ni takut pula kencing manis. Kencing orang tak lah kencing manis. Nyam-nyam-nyam. Biar dia menidih macam tu je. Setengah orang nak likat lagi, tunggu dia likat menidih. Tapi janganlah duk biar tak tengok. Tapi gulai, pajeri ni, silap suka duk gulai-gulai pasal apa orang tahu. Pajeri ni kalau perangat, lagi sedap. Hampa nak tahu. Nyam-nyam-nyam.